Ubona bo ubukabara. This episode is brought to you by Inspired Couture for the very best in African design. Akwange mbaya, akwange kwanga naye ana madharau. Ni mzuri. Ana mwanamke. Sasa. Na na karibia. Lakini sasa hujaniambia yako ni nini? Ndihana kwa roho haka haka haki. Sasa. Yoni. Ndiyo. Na ki na tatu kwa na nangu. Ndiante bi munda ngere no. Eba nare nyama. Ayo una munda ngere. Eba. Alafu. Ya kiyo kuru. Nche. Nkono kukema. Kema to. Kutunga ili kaisi. Seita. Ndai rio ka kema to. Ngano ngai. Ngano ka? Na tintara kwa. Na utanya uta. Na tare ara kiene kula chani na kwa. Nae bonu tanya kondo. Ana kema to. Yang kau tahu tinggi cakap kan, bukan? Ya. Kira kau tahu ya? Eh. Enggak cakap orang kan? Ya. Masih yang kau rakin kawan awak cium cium kan? Dia buntu dia kau sorry. Ya. Dia buntu dia kan, cerana cerana dia kan, nampak kan? Ya. Nampak kan dia kita gitu? Ya. Dia buntu. Pastu kau kau nak balai tak? Ya. Sama, mau tanggil dia. Ah. Na wondura ya? Ye njango. Kwa nae, kwa nae, kwa nae. O, narwa tabe. Eh. Na wachinga kwa jiri jawa ndati chikuyu. Ogata ani jiri na kuyu. Tarinje. Nimo. Na kwa tabe. Ale drumoi. Kwa menal makum. Njwar. Eto tani ya sire tena rokwa. Kwa menal romba. Amara etri. Ango na tabe, jino na rokwa. Ah, tinggal di bangku cewang. Dari anak aku yang duram dia. Ibu kau mana? Cita anda. Amalan tu yang juga kau. Aisyah naro. Makumba. Aku memang kau ni yang. Eh angang eh angin kau pak? Kau ni an. Murai. Nah, tayar. Nah, iya. Nampi anu murai. Nampi angkau pak? Murai nang kau keng jasan ni liur liur. Nampi angang. Nampi kau ni kau murai. Nampi tengah anu mutu giol. Kau niol. Ewa. Eh aw? Hei dia ni. Hei aw? Eh murai. Kau ni ada adik jamur murai. Eh. Eh. Ter. Ini ay? Ini anu murai. Kau na nentuar mesti tiga sesuap apa apa. Tuai, iu mula yang kena ya. Juang, juang, tu mana ukuran di guru karang juang. Ah, sah sah. Juang. Ayo dicuci aja. Wano? Ewo. Ini enggak cuci. Malah cuma itu naon tawan ni. Aku no eluan miatan oiga. Ego. Rumi miatan ada kakak sini. Buat ibu orang minggu aku baga. Ini lo jinang aku ni to. Anda mahu buat jinggo cinta? Eh, rasa aku korbi biasa nasi ngenjoy. Iku buat yang ini ya? Eh, om, ini engkau ya ane? Eh, ah, korang, entah ke bandu iku ane? Hmm, jadi ka, nampol tu ku iku ane lahir guli. Sa sa, om. Eh, jadi biasa ini mai dah ya? Mau aku aku ane? Eh, iya lah aku ane. Jadi ka, tiada sih, tiada sih ka, tiada sih ka. Mau ngenjoy ya, bukan?
Kwaraiga. Kanasa. Kanya ngale tereji besa. Kanasa. Kanasa agam ngale tereji besa. Kanasa amu. Aye. Jo. Hey. Keji. Teno teno. Ah, umurai. Ndoje na wargo ri. Eh. Diba na irenga wada. Umurai na iwe amna 500, ndan tigo tako. Iwe amna mianga. Na 500. Ya umurai. Ndimna na medan. Eh, ji miambi. Eh? Ah. Iwe amna? Na 500 mo. Iwe amna 500. Okay. Jinji sai ni ga ya. Tiandu se jiro mo buko mo. Jinji sai ni ga. Sasa. Eh. Apa kami mati ni bo evideri ko tu. Je ti bati ko bua. O to ja go. Ore ko nadai ko ko ja. Eh. Tiandu se jamo ina. Eh. Ya. Ya. Kor ge ya. Ore. Ya mo. Ore ga. Malabina. Na igona ko sri kegera koraiga wega mako ga ma so buango mono koraiga koraja ko nani ngoko igona te banga pike ga koi gua wa umuga ambi se ya no chaka ya moko ngira chingo ke chene ya nande mo mono ko nande chimo ko betra ya eh ai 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 igo mo sio ai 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 Ya ni omo go chimo en dura chingo ko. Skira. Wae. Ko chimo en dura chingo ko ya. Ni di mama ya kuro ro. Mama na go chi na tre ya. Ha. Omara ai ama na go kene ya. Ti go ke ji ya mo. Mo ni bira mo tu kaza su pia. Ha. Ke ndon kere kere kan zama. Ti bo tene nda buat. Mo te ngo mo zumbu ira san. Eh? Mo ami go ti ka to kwana mangana ni to kora ne. To kwana na ki. Eh? Kai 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 kai. Omara ai Tu bukan yang aku nak kau, tu bukan yang dia kau dengar, he? Malah dia kau masih jadi mat makanan mondo ni mas. Aku pun malah itu mat makanan yang mondo ni mas. Tolong ambil yang tu, mah itu buat dia makan mondar mandi tu kuat. Yang tu kan ambil keru. Dia mana mana yang keru, yang tu kan ambil keru. Yang tu kan ambil keru. Yang usah tuan ini aneh, kuat itu. Itu buat makan yang mondar ambil keru, makan di tinggi tinggi. Tuan ini sini aneh kuat. Ah tinggi ni tinggi kuat. Oko itu orang orang tengok kuat mondar. Ah nanti orang kuat, tapi orang kuat tapi kuat ni aneh kuat. Aku Gaya trip pun dia. Musa ya. Ya, ya, tu macam macam. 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 Watu mchukua mdosi wako bwana babu irire njora ngote abi nsubule kapo ngobwa bairu mdosi yo nsubule bwana bwana bairu mdosi yo ngomo itapa aya abantu nasibire kapo tasipura bwana tikokola kosali nani amekufunga sibura ai bwana bwana
kwa ibe ngoko ana ibe ngoko ndo angeta ngoko ngali li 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 kwa ibe ngoko kesi na kwale kubwatu na kwa iko nje na kire kubwatu lakini bwana kila akora na itura kama mugo ibe ga no chaka mugo ndo na akora itura ro kama jana tike to wibia ngi ko kama nyete ubona bwo ubukabara